Selamat tengah hari bos, Nissan Serena Hybrid Highway Star 2.0 Auto tahun 2018. Kereta dah cantik. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan bank, loan kredit dan loan kedai. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat, boleh datang kedai, tengok kereta, boleh test drive. Kereta ni accident free. Kereta boleh jalan jauh, tak ada masalah. Jom kita tengok bahagian dalam. Kereta ni ada dua power door. Dalam masih cantik lagi, leather seat. 7 seater. Kereta ni guna push start button. Aircon semua okey lagi. Aircon sejuk.